Hai korang, kembali lagi dalam Rasa Flix. Kali ni kita orang nak tunjukkan cara nak buat popia carbonara. Kuih ni selalunya dihidangkan waktu sarapan pagi ataupun minum petang. Memang sedap, lagi-lagi bila cicah dengan sos. Okeylah, jom kita mula. Panaskan sedikit minyak. Dan tumiskan 1 biji bawang ulen yang telah dipotong dadu. Tunggu sehingga naik bau dan masukkan 200 gram ayam cincang. Kacau untuk seketika waktu sehingga ayam betul-betul masak. Kalau korang tak nak gunakan ayam yang dicincang, korang boleh je guna ayam dada yang telah dipotong kecil. Tambahkan 3 batang sausage yang telah dipotong dadu. Masakkan seketika. Kemudian tambahkan 350 gram sos carbonara. Untuk resepi ni kita gunakan sos carbonara instant. Teruskan mengacau sehingga campuran tadi sebati. Perasakan dengan garam dan lada sulah. Masa ni korang boleh tambahkan sayur yang telah dipotong kecil kalau korang nak. Tutup api dan biarkan seketika. Masukkan 1 sudu kecil tepung gandum dan sedikit air. Kacau campuran tepung sehingga rata. Sediakan kulit popia dan letakkan sedikit inti carbonara tadi ke atasnya. Padatkan dan lipat ke atas, lipat bahagian kanan, lipat bahagian kiri dan seterusnya gulungkan ke atas. Gunakan campuran tepung gandum tadi untuk melekatkan hujung kulit ke badannya. Kalau korang nak guna air je pun boleh. Panaskan jumlah minyak yang banyak dan gorengkan popia sehingga bertukar coklat keperangan. Kemudian angkat dan tapiskan dengan menggunakan penapis untuk mengasingkan minyak dari popia. Yeay, popia carbonara kita is done. Popia kita ni bukan setakat rangup di luar, malah intinya pun memang cukup terasa lah. Tunggu apa lagi? Selamat mencuba!